Ya, masih lagi dalam Hashline bersama saya, CK Faizal dan juga Dona Muslim. Ini dia Dona. Kebanyakan pada pelakon ni, dia nervous untuk berlakon di dalam filem ke ataupun teater. Tapi lain pula dengan actress Dinas Montar ni. Yalah, siapalah yang tak nervous. Tapi Dinas Montar ni dia teruja pula dan tidak sabar untuk berkarya menerusi drama radio. Tapi katanya ada banyak cabaran dalam apa drama radio ni. Berbeza kan? Berbeza-beza. Nak tahu kan? Jom kita dengar. Dinas sekejap. Rahsia kecergasan Dinas Mokhtar adalah kerap ke gym dan bersenam. Bagi Dinas, ia merupakan satu terapi untuk dirinya. It's very good for you, especially when you're having like a bad day at work or kalau you macam just woke up in the wrong side of the bed, you know, and you feel so bad. Macam, alamak, hari ni tak best ni, semua benda aku buat salah, tak ada parking lah, nak parking dah lambat, nak pergi office. Tiba-tiba kereta pula, tayar pancet, you know, the list goes on and on and on. So, the best therapy for you is definitely working out and going to the gym because that helps a lot. And then I've been to the gym, it's just that I don't post it on Instagram. Sebab buruk sangat. Belur-belur semua, tak payah lah taruh dalam Instagram. But yes, I do work out like every week, I do. But it's just that without Shah lah. Semakin bergiat aktif dalam dunia lakonan, Dinas akui gemar mencuba sesuatu yang baru. But I got this new offer, drama radio. Dalam bas dengar, drama radio, sorry. So it's something different, like how do you... I banyak juga macam nak belajar tau sebab how do you bagi emotion through a radio, something that you hear. Like if you talk to people on the phone and then tiba-tiba orang tu nangis tapi nak bagi emotion lebih, macam mana? So that's why the thing is I dah bercakap dalam hati je sebenarnya. Macam bestnya kalau dapat drama radio kan, sebab macam it's something that I tak pernah buat. I ni jenis yang tak boleh nak diam, semua benda aku nak buat. I nak try semua benda. So and then tiba-tiba Amirah dah dapat offer. And I was just like so happy. And then we're going to do it lah kot next week, I think. So it's my first drama radio. I'm like so nervous.